Baik, kita kembali bersama untuk segmen Bisai Tahtu. Seperti yang dijanjikan, berada di sebelah kiri kita Yang Mulia Major Bersara Rusli bin Bujang, ya, merupakan Presiden Persatuan Kaunseling Brunei Darussalam. Assalamualaikum Tuan Major. Waalaikumsalam. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gembira kita dapat bersama lagi dengan Yang Mulia Tuan Major Bersara Rusli dalam segmen Bisai Tahtu, dan topiknya untuk hari ini menarik sekali, memfitrikan personality menjelang Aidilfitri ini. Seperti yang kita ketahui ni Tuan, ya, hari ini kita sudah pun berada di 25 Ramadan 1441 Hijrah. Kalau tidak dikira-kira lebih kurang 5 hari sahaja lagi lah, ya. InsyaAllah. Kita akan berada di bulan Ramadan ini menjalani ibadah puasa. Kemudian kita akan meraihkannya di Hari Raya Aidilfitri ini. InsyaAllah. Jadi Tuan Major, ya, mungkin boleh dikongsikan sebagai mukadimah apakah yang dimaksudkan dengan memfitrkan personality menjelang Aidilfitri ini dalam konteks kaunseling dan juga psikologi. InsyaAllah. Alhamdulillah. Weightage ataupun penekanan tajuk pada pagi ini sebenarnya lebih banyak kepada personality. Personality ini antara salah satu topik yang paling banyak dikaji lah dalam bidang psikologi. Dan alhamdulillah dalam sepanjang bulan Ramadan dan insyaAllah nanti menjelang hari raya nanti sebenarnya sudah terjadi satu pembentukan personality di sepanjang bulan Ramadan ini. Jadi itu yang menggamit hati saya untuk memperkatakan perkara ini serba sedikit lah. Kan daripada Ramadan itu secara umumnya mungkin satu bentuk detoxification, detoksifikasi, penyahan hal yang terbaik daripada tubuh badan kita ni. Tapi sebenarnya bukan setakat itu, ada sebelum ini saya mention ya lebih kepada juga pembersihan jiwa, rohani. Ini yang ni kalau dalam psikologi barat ya singgah siap pikiran, perasaan itu saja. Sedangkan kita ni termasuk lagi spiritual yang akhirnya dalam Ramadan ini daripada kata ni awalnya bermula sebagai makhluk sosial dan akhirnya bila semua ibadat kita ni lakukan dengan baik, kita ni menjadi makhluk spiritual. Kita ni menjadi lebih tinggi martabat kita ni. Itu artinya di sana dalam puasa ni menjadikan kita ni personality kita berubah menjadi lebih baik, menjadi insan yang bertakwa. Takwa tu mungkin Allah alam salah satu tafsirannya itu adalah self control. Kita ni mempunyai daya kawalan diri yang tinggi. Kemudian 10 malam terakhir ni kita ni makin digiatkan lagi, ya, dan ada lagi pemberian zakat di dalamnya. Zakat itu sudah satu bentuk mensucikan harta katanya. Itu yang saya katakan tadi, memfitrikan itu. So artinya dengan Ramadan dan Aidilfitri yang memfitrikan, mengembalikan, mensucikan kita ni kembali, sebab personality kita itu menjadi lebih baik daripada bulan-bulan sebelumnya. Dan ini dihadiahkan dengan satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, Lailatul Qadar. So itu Lailatul Qadar itu banyak kaitannya dengan interaksi kita ni dengan Al-Quran. Lagipun memang Al-Quran itu untuk jadi rujukan kita ni kan, in huwa illa dzikrun wa Qur'anun mubin. Al-Quran artinya lain adalah sebagai pelajaran, peringatan kepada manusia. Dan akhirnya kita ni disuruh meraihkan lah di Aidilfitri itu. Tapi perlu diingat bahawa Aidilfitri itu bukan dengan penghujungnya, bukan. Bahkan bagi saya itu adalah permulaan untuk perjuangan kita ni seterusnya. Betul. So macam itulah insyaAllah. So Ramadan itu bentuk personality kita ni yang terbaik, yang terpuji. Baik, alhamdulillah, ya. Itulah sedikit mukadimah, ya, mengenai dengan memfitrikan personality menjelang Aidilfitri ini, ya. Jadi seperti yang telah pun kita ketahui ni Tuan Major, ya. Ada juga saya mendengarkan lah Intan, ya. Bulan Ramadan itu adalah bulan tarbiyah, ya? Bulan madrasah, mendidik jiwa dan juga hati, mendidik kita ni untuk menjadi insan yang lebih baik lagi, ya. Kalau sebelum Ramadan mungkin kita sedikit kurang baik, ya. Ramadan ini pastinya kita mengharap, ya, membentuk kita ni untuk menjadi orang yang lebih baik. Keluar daripada bulan Ramadan nanti mudah-mudahan kita menjadi orang yang cemerlang, InsyaAllah. Jadi macam mana ni Major, ya, apa personality seorang ini akibat menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan ini dan juga ibadah-ibadah yang lainnya. Dengannya mungkin Tuan boleh menghuraikan apa personality yang terbaik. Untuk memahami tingkah laku manusia ni, personality itu salah satu penanda aras, indikator yang sangat baiklah. Dibuat singkatannya OCEAN, OCEN, openness. Artinya bahawa manusia ni ia boleh berikan kepada openness, ia jenis terbuka atau macam mana. C, conscientiousness, macam mana ia punya keprihatinannya. And then OCE, extraversion, adakah jenis yang terbuka, introvert atau extrovert. Cuba boleh sebut ni, cuba tepuk tangan macam tu. Tepuk tangan. Sekali tutup. Tutup. Kan. So apa tu ibu jadi apa yang di atas? Kiri atau kanan? Kanan.
Kalau kanan. So sehingga dari sana pun sudah nampak kalau kanan itu selalunya you are left brain dominant, lebih banyak menggunakan otak sebelah kiri, artinya lebih kreatif, lebih anu sebagainya. Kalau kanan yang di atas, kanan tadi kanan di atas. Kanan artinya you are analytical, analytical. Betul, professional, yes. Dan kalau kiri yang tadi yang lebih kreatif apa tu. Sehingga semua tu dan anulah OCA, agreeableness dan anulah neurotic dan sebagainya lah. So ada personality lah. So personality banyak kata ni kaji lah, banyak kata ni boleh fahami daripada even dari pokok yang kata ni suka, warna yang kata ni suka. Kalau warna ni merah ni. Kalau warna merah yang saya pakai pada hari ini melambangkan apa ni? Ini menunjukkan semangat, selalunya berani, dan penting sana ya ada keputusan yang ingin dicapainya. Kalau yang pakai warna biru misalnya, biru tu untuknya ketenangannya. Hijau ya lebih kepada kewangan apalah. So semua ni menunjukkan satu bentuk personality. Angka, nombor apa dan banyak-banyak lagi lah. Cuba lihat apa arah kuku ada. Sekian kuku sekian tu nampak nanti. Saya dari segi melihat kuku pun sudah nampak. Tadi lelaki selalunya melihat macam ni, perempuan selalunya macam ni. So ada unsur feminin, ada unsur di sana maskulin. Tapi sebenarnya perlu diimbangilah. So inilah aspek-aspek yang sangat menarik dibincang. Dan yang saya ingin katakan ni tadi macam mana aspek personality ni melalui bulan Ramadan ni insya-Allah ia boleh menjadi lebih baik lagi. Banyaklah teori-teorinya macam mana untuk menjadikan manusia ni macam mana manusia ni bermasalah misalnya. Kalau ikut teori afektif, psikodinamik, manusia ni bersalah disebabkan masa lalunya. Ada lagi teori kognitif pemikiran, manusia ni bersalah disebabkan pemikirannya. Ada lagi teori behavior, tingkah laku, manusia bersalah disebabkan tingkah lakunya dan sebagainya lah. So tapi yang missing di sana yang ada aspek spiritual, aspek kerohanian. So alhamdulillah bulan Ramadan dan seterusnya puasa nanti, hari raya nanti, ia mendidik bukan hanya aspek-aspek tadi itu, pemikiran, perasaan, tingkah laku, tetapi aspek dalaman kerohanian. Itu yang menjadikan kata itu sempurna, lebih sempurna, holistik, dalam masa yang sama saintifik. Semua itu dirangkumi. Dan in fact daripada jenis-jenis personality ini dapat kata ni ramalkan, predict, ramalkan siapa yang punya tingkah laku yang efektif, pimpinan yang berkesan, tingkah laku yang terpuji apa dan sebagainya. So itulah personality secara ringkas itu, bahwa manusia itu sebenarnya kita ni bukan hanya dari segi pemikiran, mental, emosi, tapi juga ada aspek kerohanian. Dan semua ni alhamdulillah melalui bulan Ramadan ni dapat kita ni bentuk menjadi lebih baik daripada sebelumnya, insya-Allah. Atau kesan hasil dari atau impact daripada puasa yang kita ni jalan. Cukup menarik sebetulnya. Kalau kita bicara mengenai dengan personality ini memang meluas betul maksudnya ya. Ya, kita melihat kan bulan Ramadan itu banyak memberikan impact kepada kita ni ya. Sebagai contoh saja ni Tuan Meja, Intan puasa sebulan di Ramadan kurang 3 kilogram. Ada impact ada kesan berpuasa. Dan itu dari segi kesihatan. Kesihatan ya. Tapi itulah ya, personality ini sebenarnya meluas betulnya. Dan tadi Tuan Meja, Tuan ada menyebut mengenai dengan pembayaran zakat fitrah ini. Jadi mungkin boleh dikongsikan bagaimana pula Tuan memaknai pembayaran zakat fitrah, pemburuan malam Lailatul Qadar dan akhirnya perayaan Aidilfitri. Apakah pula kolerasi ataupun kaitannya dengan anjakan personality yang Tuan jelaskan? Okey, mula-mula cuba kita lihat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu pada dasarnya ia banyak dikaitkan dengan penurunan Al-Quran. So penurunan itu artinya sana berlaku interaksi kita ni dengan Al-Quran. Bila kita ni baca, ambil saya dalam Al-Ghasiyah 17 sampai 20. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilal sama'i kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutiyat. Bila kata ni baca artinya tu kan, hendak melihatkan macam mana unta diciptakan, macam mana langit ditinggikan, bumi dihamparkan, gunung ditegakkan. So bahasanya tu very descriptive. Jadi bila kita ni membaca dalam samanya untuk memahami hikmah di sebalik itu yang maksudnya berlaku interaksi itu tu. So, bila berlaku interaksi itu yang insya-Allah akan mendorong kita ni, guide kita ni, Al-Quran itu menjadi SOP kita ni atau manual kita ni untuk menjadi individu yang lebih baik. So ini disuruh melalui zakat itu tadi. Zakat itu artinya untuk membersihkan hati. Dalam psikologi ada psychology of giver, psikologi orang yang memberi. Orang memberi itu sebenarnya adalah antara satu faktor orang yang berjaya, orang yang berbanding orang yang menerima. Orang memberi ini ada satu personality yang
yang ada kaitan dengan dalam teori agreeableness ini tadi. So bila petani memberi itu macam-macam dibentuk kepribadian yang membentuk kepribadian petani. Zakat itu sebagai indikasi petani, tunjuknya petani beriman, petani harta petani bukannya berkurang tapi bertambah pahala dan membuatkan petani bahagia. Akhirnya itu insya-Allah yang membersihkan hati petani. So akhirnya tu baru petani, ujung petani itu dibawa kepada Aidilfitri. Aidilfitri itu menggambarkan nilai-nilai kemuliaan yang sudah petani ambil, petani asuh tadi sepanjang 30 hari ini. Nilai-nilai kemuliaan itu apa saja? Jujur, rendah hati, tawadu dan sebagainya. Rendah hati macam mana tadi dapat? Pasal petani mengeluarkan daripada harta itu. Banyak kajian mendapati orang yang lebih banyak hartanya itu sebenarnya yang memberikan hartanya lebih sedikit dibandingkan orang sedikit hartanya. So zakat tadi kan itu membentuk kepribadian itu tadi supaya lebih ada mempunyai empati kepada orang lain. Betul. Bayangkan saja mereka yang ada 1,000 mendermakan 100 ataupun mereka yang ada 100 mendermakan 100. Lebih banyak maksudnya ia mendermakan keseluruhan hartanya. Begitulah perkiraannya. Tetapi saya suka juga dengan zakat ini ada kita dengarkan tangan di atas lebih baik daripada mereka yang tangan di bawah Betul. Jadi banyak kelebihan-kelebihan yang boleh ada perolehi jika mengeluarkan zakat ini. Harta tidak berkurang, malahan akan bertambah-tambah lagi insya-Allah. Baik, satu perbincangan yang menarik pagi ini mengenai dengan memfitrikan personality menjelang Aidilfitri ini. Jadi mungkin boleh kita ni mengaplikasikan kefahaman mengenai personality ini dalam konteks kehidupan berkeluarga dan juga kehidupan kita ni bekerja ni macam mana. InsyaAllah. Okay. So now ada saya menyebut tadi zakat itu kan kata ni memberi, memberi. So giver. Ini sebenarnya kalau ada kajian mendapati yang memberi ini sebenarnya dalam manusia ini secara umumnya cuma 25% saja daripada jumlah manusia keseluruhannya. Sedikit saja yang menerima menerima 19%. Dan selebihnya itu antara dua tu. Tapi ini adalah jumlah yang sedikit orang yang memberi. Pasal personality memberi yang zakat ini tadi memberikan zakat itu. Personality ini adalah satu personality yang berkesan, efektif di tempat kerja, di rumah. Pasal dia akan menjadi personality yang mempunyai empathy, mempunyai lebih happy, lebih sihat, macam itu. So bahkan ada kajian mendapati oleh Thomas Stanley dalam bukunya The Millennium Mind. Ia mencari tahu macam mana apakah jenis-jenis milenial ini, apakah kualiti-kualitinya, success factorsnya, faktor-faktor yang membuatkan durangan ini berjaya. So ia ada come up dengan 4 faktor orang-orang berjaya ini. Pertamanya jujur. Yang kedua ia dapat bergaul sama orang. Kemudian dia punya disiplin yang tinggi dan yang keempat itu ia bekerja lebih keras daripada orang lain. Semua ini adalah ada kaitan dengan EQ, emotional intelligence kata ini, ataupun semua ini tadi banyakannya dapat kata ini ilmu datuk yang menjadikan kata ini lebih orang yang jujur. Pasal tani jujur, tani berpuasa mana ada orang tahu kalau tani makan seorang di dalam, tapi tani jujur pada diri sendiri. Kemudian bekerja keras. Kata ini orang yang berpuasa ni memang bekerja keras dan sebagainya. So satu. Kemudian dari segi personality ini juga tadi warna tadi itu warna ni memainkan peranan yang penting juga tadi. Kalau biru tadi untuknya berfikir, merah itu lebih pada get things done, melaksanakan pekerjaan itu. Dan semua ini ia dapat diaplikasikan dalam kehidupan kita ni, kehidupan sebenarnya, untuk menjadikan apapun yang kita ni buat itu sebagai bapa, sebagai anak, sebagai pekerja, kita ni menjadi lebih efektif dalam melaksanakan peranan kita ni, mainkan peranan tadi. Alhamdulillah banyak sebetulnya yang dapat kita diperolehi menerusi segmen kita pada pagi ini. Jadi Tuan Meja mungkin untuk kita mengakhiri wawancara kita ini, mungkin ada saranan ataupun pesanan Tuan mengenai dengan tajuk memfitrikan personality menjelang Aidilfitri ini. Alright. So secara ringkasnya saya sedang melalui bulan puasa dan Aidilfitri yang Ketani lalui ini nanti, ia sudah sebenarnya secara Ketani tanpa sedari melatih Ketani, menjadikan Ketani lebih menyedari lebih aware of everybody, lebih menyedari orang di sekeliling Ketani, sudah mempunyai self control, daya kawalan diri yang lebih tinggi. Bukan lagi mentingkan diri tapi mentingkan juga orang ramai. Dan Ketani cuba juga memahami personality Ketani tadi tu supaya bahawa Ketani itu adalah unik dan uniknya tu kita gantunglah Ketani untuk lebih membersihkan hati Ketani. Dan akhir sekali
kita daripada berganjak daripada makhluk sosial kepada makhluk spiritual yang saya sebutkan tadi, dan insya-Allah dengan macam itu kata ni akan di mana pun kata ni berada, kata ni we can make the difference Mas. Dengan personality, dengan kualiti pribadi yang kata ni miliki itu, insya-Allah kata ni akan berikan pengaruh yang positif kepada orang lain, menjadi kesan berganda. Daripada kata ni seorang, insya-Allah memberikan kesan berganda kepada orang lain dalam bentuk yang lebih baik atau lebih produktif, insya-Allah. Insya-Allah, mudah-mudahan ya. Amin amin ya rabbal alamin. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat yang mulia Major Bersara Rusli bin Bujang ya, bersama kita pada pagi ini dalam segmen Bisaitah tu, yang mana telah pun memperkatakan mengenai dengan memfitrikan personality menjelang Aidilfitri. InsyaAllah jika ada kesempatan lagi Major ya, kita akan bersama di lain kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.